Assalamualaikum, selamat malam dan salam sejahtera. Izinkan saya berpantun bagi memulakan program pada malam ini. Bunga melati tumbuh melata, sayang merbah di pohon cemara. Assalamualaikum, mulanya kata, saya sembah pembuka bicara. Setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kasihnya dapat kita bersama-sama dalam program Learn with Brigade pada malam ini. Untuk pengetahuan semua, program ini dijalankan bagi menambah ilmu pengetahuan kita dalam dunia IT di samping mengisi masa lapang para pelajar. Peringatan kepada para pelajar, link kehadiran akan diedarkan di ruangan komen pada akhir program ini. Hadirin dan hadirat yang dihormati, bagi memberkati majlis kita pada hari ini, majlis dengan ini mempersilakan Saudara Alauddin Arfan bagi memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, sesungguhnya kami berhimpun pada hari ini bagi menyatakan kesyukuran di atas kurnia-Mu yang tidak ternilai. Jadikanlah kami hamba-hambamu yang sentiasa bersyukur sama ada nikmat yang sedikit, lebih-lebih lagi nikmat yang melimpah ruah kepada kami. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Sesungguhnya Engkau Maha mengetahui bahawa kami di sini ingin menerima ilmu-Mu yang sangat luas bagi mengembangkan potensi kami sebagai hamba-Mu yang Engkau redai. Ya Zal Jalal Iwal Ikram, gunakanlah kepada kami kesihatan anggota, kecergasan minda, ketenangan jiwa dan kekuatan semangat. Semoga dengannya kami mampu mendepani cabaran dan dugaan yang dengan tenang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbil alamin. Terima kasih diucapkan kepada Saudara Alauddin Arfan atas bacaan doa itu tadi. Hadirin sekalian, tajuk yang akan kami bawakan pada hari ini ialah Beginner's Guide to Discord, di mana pada hari ini kami akan menerangkan bagaimanakah cara untuk mencipta server anda sendiri dan apakah fungsi server-server tersebut. Oleh itu, tanpa berlengah lagi, marilah kita mulakan agenda kita pada hari ini. Okey, assalamualaikum kepada semua. Okay, pada hari ini kita akan belajar basic-basic menggunakan Discord. Okey. So first thing first, kita kena launch Discord. Alright. Okey, so bila kita launch Discord, awal-awal sekali dia akan nampak macam ni. Okey, di sini ni dipanggil tempat untuk add friend lah, untuk nak add friend. Okey, first thing saya akan ajar macam mana nak buat server sendiri. Okey, untuk buat server sendiri, kita pergi ke tempat yang ada logo tambah ni, tekan create my own. Kita tekan skip this question. Okey, di sini kita boleh ubah dia punya server name dan juga kita boleh letak dia punya logo, okey. So, kita tekan create. And simple je, nak buat server ni simple je, okey. Alright, so bila kita dah create server, dia akan jadi macam ni. Okay, saya akan explainkan dia punya bahagian-bahagian dalam server ni lah kan. Okay, sebelah kanan sekali ni kita ada list member. List member ni maksudnya semua orang yang ada dekat dalam kita punya server ni. But for now, ada seorang je which is me. And kita nampak logo crown ni. Logo crown ni means server owner. Okay, moving on. Dekat tengah ni pula. Dekat tengah ni actually kita punya text channels. Di sini, di belah kiri ni, kita ada text channels dan juga voice channels kan. Kita tekan dekat general. Okay, general ni contohnya dia macam boleh cakap WhatsApp lah kan, lebih kurang kan. Contohnya kalau saya cakap hello, maksudnya semua orang yang ada dalam kita punya server ni akan nampak yang kita tulis hello. Contoh kan, kita bukannya, dia macam group lah, orang cakap group lah. So kita tambah lagi satu channel, okay. Text channel, okay. Contoh kita tambah satu lagi baru ni, kita namakan dia Stuffs, okay. So di sini tulis on dia punya private channel. Kalau private ni, certain orang je yang boleh chat dekat dalam kita punya text channel. Okay, kita create channel. Okay, so di sini kita nampak ada general dan juga school staff. Okay, kalau kita tekan general, okay, di sini, ini general. Chat di general dengan chat di sini lain-lain. Contoh di sini saya cakap hi. Hi kan.
kat journal sini hello. Okey, contohlah journal ni group lain, ni group lain. Apa yang kita boleh buat dengan school staff ni? Contohnya kita boleh up benda-benda yang tentang pelajaran, contohnya kita letaklah benda-benda yang contoh kita letaklah rumus ke apa-apa dekat dalam teks ni. Okey. Dalam ni. Kalau kat general ni nak sembang-sembang kosong bolehlah, macam apa khabar kan. Contoh, apa khabar. Okey, contoh kat sini kita boleh buat macam 1 tambah 2 sama dengan 3. So macam tu. Okey. Okey, itu untuk text channel. Kita move on to voice channel pula. Voice channel ni, okey, di sinilah tempat kita macam, okey, kita macam meet, okey. Dia macam meet tapi dia menggunakan voice channels. Dia macam, okey, contoh kalau saya tekan general, okey, nampak kita akan masuk ke dalam general punya voice channel. Okey. Maksudnya setiap orang yang masuk ke dalam general punya voice channel ni, dia orang akan dengar apa yang kita cakap. Okey, kita boleh mute dan kita boleh deafen. Okey, deafen ni apa dia? Deafen ni kita tekan deafen, kita akan tak dengar siapa-siapa. Walaupun kita dekat dalam general ni, kita tak akan dengar siapa-siapa. Okey. Okey. Buat sementara tu saya disconnect dulu. Okay, saya ajar macam mana nak add voice channel lah. Can create channel. Di sini kita tulis, contoh saya tulis lepak, lepak. Okey, lepak-lepak. Ni voice channel. Okey. Boleh buat private channel or public channel. Create channel. Now kita nampak lepak-lepak dan general. Okey. Contoh saya masuk lepak-lepak, kita okey, maksudnya orang yang dekat dalam lepak-lepak ni akan dengar kita. Kalau saya masuk dalam general, orang yang dekat dalam general ni akan dengar kita. So kita nampak, okey, itu cara untuk nak create voice channels kan. Sekarang kita tengok how to invite member dekat kita punya server. Okey, first thing first, kita tekan di sini, nampak logo ni, kita tekan invite people. So di sini kita akan dapat satu link. Okey, kita tekan copy. Okay, bila kita dah tekan copy, kita tekan sini, tekan dekat home. Alright, bila kita tekan dekat home ni, kita kena invite, kita kena add friend, siapa-siapalah kan yang kita nak dimasuk kita punya server. Contoh saya akan invite saya punya account. So, ni account saya. Apa yang kita kena buat is tekan send friend request. Okay, success. Your friend request dah send dekat Zarif. Okay, so dekat platform satu lagi tu, kita accept. Nampak Zarif accepted your friend request. Di sini kita ada kita punya PM lah, orang cakap kan, PM ataupun DM, direct messages. Dia macam WhatsApp lah lebih kurang. Okay, kat sini kita paste balik yang tadi punya link tu, Discord link tu. Okay, so dekat account Zarif ni, kita tekan join. Okay, bila kita dah tekan join, dia akan tulis ni, Zarif just lead into the server. So bila kita tekan balik kat kita punya server tadi, kita nampak Zarif dalam member kita. Alright, so now saya nak terangkan macam mana nak create a role. Roles tu mean pangkat lah, pangkat. Okay, so kita tekan kat sini, kita tekan settings. Okay, and then kita tekan dekat roles. Okay, di roles ni kita boleh tekan create role. Kita create role. Okay, contoh role name ni saya letak contohlah all gamer. Okay, all gamer. Kita boleh customize dia punya bullet ni jadi color apa. Contoh kita pilih warna merah lah, warna merah. Okay, and then dekat bawah ni kita boleh abaikan. And then display role member separately from online members ni, maksudnya kita nak asingkan dia lah dengan online member. Dan kita nak asingkan dia lah, dia punya pangkat tu. Okay, lepas tu allow anyone to mention this role ni, maksud dia kita boleh bagi siapa-siapa pun dalam server ni untuk mention pangkat ni. Mention pangkat ni mean siapa? Maksudnya dia tag, dia macam IG, kita boleh tag, kita boleh tag, nampak mention kan, kita boleh turn on. Okay, bila kita dah turn on, kita tekan save changes. Okay, next part is the permission. Permission ni kita boleh apa, contoh pangkat old gamer ni apa yang kita boleh bagi dia buat. Okay, ada banyak benda di sini, saya takkan explain satu-satu. Korang boleh just baca satu-satu and ada semuanya, ada dia punya penjelasan lah dekat bawah tu. Okay, so okay, untuk kalau macam dia ni, saya just bagi manage channels, manage roles, manage emoji semua. Okay, okay, contoh saya bagi tu, kita dah siap untuk permission ni, kita save changes. Okay, bila kita dah siap set dia punya permission dia, kita boleh move on ke seterusnya, which is the manage member. Okay, manage member ni kita nak bagi siapa-siapa punya role. Eh, nak bagi pangkat ni dekat siapa. Okay, contoh kita boleh add member. Kita nampak Zarif ni kan, kita add dia. So
Zarif ni akan dapat pangkat old gamer. So setiap benda yang kita on kat sini, yang ada pangkat ni boleh buat. Okay, so kita tekan tutup ni. Now kita nampak dia warna merah kan. Yang kita tengok dia punya role dia old gamer. Okay, kita boleh buat banyak banyak lagi role. Kita boleh tambah. Okay, alright. So okay, contoh sekarang ni bila kita masuk, contoh kita masuk voice channel ni kan. Okay, saya akan masuk dengan satu lagi device saya. Okay, kita akan masuk dekat dia punya ni. Alright, so kita nampak bila Zarif ni join ke sini, bila Zarif join ke lepak-lepak ni, contoh kan, saya buka mic. Hello. Okay, maksudnya dekat apa? Dekat satu lagi device tu dia akan bunyi. Contoh kan, saya bagi dengar lah, kan dengar. Hello. Okay, nampak? Dengar bunyi kan dekat phone saya. Okay, so Defen ni, contohlah kalau Defen ni, kita tekan Defen, apa yang Zarif ni cakap, contoh kan, dia unmute. Nampak tak dia unmute kan? Dia unmute and then dia cakap, kita tak dengar. Tapi kalau kita undefen, Hello? Nampak tak? Okay, kita dapat dengar apa yang Zarif ni cakap. Alright, so apa lagi kita boleh buat? Kita boleh tarik dia. Tarik tu bermaksudnya kita tak pegang dia, tarik dia, kita letak atas. Contoh kalau kita letak dekat channel ni, maksudnya dia ada dalam channel ni lah kan. Kita boleh juga tarik dia masuk balik dalam ni. Tapi kita tak boleh nak unmute dia or undefen dia. Okay, kita boleh tarik dia je. Macam tu, okay. Okay, so that's the basic of creating a server and how to manage it and how to give people roles lah kan. Alright, okay, contoh kan. Kita boleh juga kat sini, kita boleh turn on camera, kita boleh share screen. Contoh kan, kita boleh share screen apa? Kita boleh share screen just like meet. Tapi ni lebih convenient sebab kita boleh leave and then join. Just like that. Just unmute apa semua kita boleh buat. Kita boleh share screen. And also kita boleh share, contoh nampak kita boleh pilih resolution. Kalau kita nak yang elok, yang tinggi, unlock with Nitro. Nitro tu maksudnya kena bayar lah bulan-bulan, okay. Okay, nampak ni kita boleh buat juga 60fps. Memang convenient lah. Lagi convenient daripada ni. Kita boleh juga lepak dalam ni. Kita lepak, kita sembang pasal kerja kan. Macam mana nak buat kerja sekolah semua. So lepak-lepak je dalam ni, okay. Kita boleh sembang-sembang, okay. So that's the basic lah. And contoh kan, kita boleh juga pin. Contoh kita kat sini, kita boleh pin dia. Pin message, okay. So bila kita pin message, kita akan kat sini. Actually dia sebiji macam WhatsApp. Kita boleh buat macam-macam dekat dia. Kita boleh reply, kita boleh create thread, kita boleh mark unread. Okay, kita buat unread. Lepas tu kita boleh buat kita boleh add reaction. Contoh kita buat thumbs up kan, nampak. Lepas tu kita boleh unpin, kita boleh edit. Macam-macam lah kita boleh buat, okay. So yeah, dia lebih kurang macam WhatsApp tapi dia lebih convenient. Okay, dan Discord ni juga available on every devices lah. Ada kat Android, kat PC, kat juga iOS. Okay, so itu sahaja tutorial daripada kami, Brigade Bestari. Okay, sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Dengan berakhirnya sesi perbincangan sebentar tadi, maka berakhirlah tugas saya. Jutaan terima kasih kepada semua pihak dalam menjayakan program Learn with Brigade ini. Sebelum saya mengundur diri, terimalah serangkap pantun. Terbenam mentari di waktu senja, indah sekali dipandang mata. Menyusun jari di akhir bicara, silap dan salah, maaf dipinta. Moga berjumpa lagi di lain masa. Sekian, terima kasih.